Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini kita akan pelajari cara memasuki account gap dalam public goal. Okay, yang pertama, pastikan anda ada PG code dan password anda. Pergi ke laman web www.publicgoal.com.my. Pergi dekat login, masukkan username anda, yang ini PG code, dan password anda. Lepas tu tekan login. Kemudian pergi, ni adalah paparan My Account. Kemudian pergi kepada My Gap. So dia akan bawa kepada paparan untuk klik ke New Gap. So klik pada New Gap, go to New Site. Okay, di sini dia akan menunjukkan paparan account gap anda. Okay, so dekat sini nanti ada anda punya PG code dengan nama anda. So ni dekat sini ada account balance. Berapa goal yang anda ada, berapa perak yang anda ada. So anda kata anda ingin membuat belian, so klik pada buy gap now untuk buat belian emas, dan buy set now untuk buat belian perak. So pada tarikh ini harga emas 1 gram berapa? 269. 100 gram silver perak berapa? 400 ringgit. Ataupun kalau anda nak beli 100 ringgit, berapa gram anda akan dapat? 0.3717 gram emas. Okey. Ataupun nak beli 100 ringgit Malaysia perak dapat 25 gram. Maksud terpulang pada anda nak membelian gap ataupun silver, lebih kurang set. Okey. So untuk buat belian, contoh kita masuk kepada account gap. So di sini adalah paparan untuk belian gap. Okay, so anda pilih dulu cara bayaran FPX ataupun bank in. Kalau bank in, anda diminta untuk sharekan receipt lah. Okay, so tekan click next. Bila dah pilih, contoh saya pilih online, so saya akan tekan tekan next. Okay, so kalau ini tadi kita dah tekan next. Ini adalah paparan untuk goal. Okay, untuk belian emas. So kalau anda nak beli emas, pilih ikut ringgit serendah 100 ringgit. Ataupun kalau nak pilih gram, ikut serendah 1 gram. Kalau anda rasa nak beli ada 100, sekecil 100 ringgit, anda beli 100 ringgit je. Itu nasihat saya. So nanti dia akan terus auto, dia akan beritahu sifar perpuluhan 3 berapa gram yang anda beli. Lepas tu klik place order. Lepas tu pilih untuk pastikan produk apa yang anda beli, betul semak produk apa, harga belian, berat belian, cara bayaran dan tarikh bayaran. Baru klik make payment. So kita dah semak sini, betul. Okey, klik make payment. Make payment. Okey, selesai. Nanti nanti klik make payment, dia akan bawa kepada laman web FPX untuk buat pembayaran. So anda pilihlah bank apa yang anda nak gunakan, Maybank ke, CIMB Bank ke, Bank Seram ke, semua ada. Okay, so selesai. So tahniah, anda berjaya mulakan simpanan anda. Rujuk nota lain untuk pilihan tindakan anda. Simpan emas sedikit-sedikit, lama-lama jadi berkilo-kilo gram emas. Itu saja daripada saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.